Bagi contoh, nak cari 600. 600. 600. Lepas tu dari sini 600 sama dengan 0.6 kali dengan 1K. Okey, sambungkan ni dulu. Dah 1K, lepas tu sambungkan yang ni. Ni pun sambung. Tengok ni. Sambung ni. Lepas tu nak guna apa? Width square. Kalau nak guna square, kita tekan ni. Square. Okey, settle. Lepas tu pastikan semua dalam keadaan baik. Titik mana kosong. Lepas tu kita akan cari apa dah? Tengok check ni, adakah ini nak cari ground? Kita pastikan sama. Pastikan sama dulu. Sama. Position Sama kan? untuk baru ni position. Sama kan? Check. Lepas tu kita nak samakan. Bos sikit. Okey, cantik. Lepas tu kita balik pada AC. Kemudian kalau agak sini, kita boleh setting balik. Okey. Nampak dia tidak bergerak. Lepas tu kita pastikan ni pun guna AC. Fokus dulu macam ni. Jangan tebas sangat, jangan nipis sangat. Lepas tu kita CT. Molek-molek je. Kita CT kan terang. Dia nampak jelas di mata. Kemudian kita dah guna apa? Guna 600 Hz ni. Lepas tu kita kena cari 5 volt. 5 volt ni kita gunakan ni ampere untuk adjust amplitude. Kenapa tak bergerak? Ni tak setting lagi. Guna setting ini. Kalau nak guna 5 1 ni lu. Rakam. pause. Lepas dulu. Tadi tak tekan on. Okey, maaf tadi tak tekan on phone-nya. Aduh yai. Okey. Nampak macam ni baru kita trigger level. Okey. Bercahaya maksudnya sudah normal lah tu. Okay. Dia masih okey. Okey, sama. 1V. Ni kita gunakan 1. Betul kita ni 5 volt. Kita ni gunakan 1. Kena adjust ni. Adjust ampere ni. Tak. Bila saya pusing-pusing dia akan jadi sini. Okey. So sekarang kita dah cari 5. Maksudnya 1, 2, 3, 4, 5 terlebih. Syah? Sekejap. Kita dari sini 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5 dah dapat. Lepas tu kita adjust balik macam ni. Kita positionkan center. Kemudian kita buat AC. Dapat begini. Okey, cantik. Lepas tu nak cantik. So kita lukis. Word division 1. Jadi Nampak? betul tak apa. Cantik. Lepas tu kalau kita nak lagi cantik, lagi besar, lagi cantik. Mana boleh? Tapi sini functional. Terus sekarang kita guna 0.5. 0.5 dapat ini. 0.5. Speed sikit tanya tu. Okey. Maaf saya. Dapat begini. Lepas tu kita dah dapat 0.5 semua dah okey. Kita ukur kat sini lah. Syah akan lukis. Okey. Syah akan lukis. Saya dengan bangga ni melukis ni. Okey. Dah letak sambil sangat di sini. Okey tu. Ini dua kan? Tara. Okey, ini dia hasilnya. Okey, macam nak kira. Tinggi dia. Tinggi. Apa? Dan ini ialah VP 2P. Okey, lepas tu kalau yang ini pula time Division. time of division. Okey. Lepas tu cara penyeraan Macam ni. Ni positif. tak, ini ialah VP. VP. Tu. Kita sekarang nak cari voltage of division. Setting masuk kat sini. Kita guna berapa? VP2P berapa? VP2P tu ada 5. 2 5 kan? Apa sini? Buat 5. Okey lah. Lepas tu sekarang kita nak cari voltage of division setting. Maksudnya ini 1. Dapat 1. Tu dah 1. Lepas tu number of division. Number of division ni Voltage per division kita akan 1 ni sebab ni. Tengok ni 1. Nampak tak? Okay, 1. Nampak tak?
Lepas tu nak cari number of division. Maksudnya ini ada 2.5, 2.5 lah, 2.5. Okay. Lepas tu kena darabkan rotation division darab number of division. Jadi buatnya 2.5. Atas bawah pun sama. 1 2.5 1 darab 2.5 sama dengan 2.5. Okay. Kemudian kita akan cari result of x-axis. X-axis yang ni. Tadi tu y-axis. X-axis tu untuk time. Y-axis untuk mencari P to P. Yang x-axis untuk cari time. Jadi frekuensi dia. Yang y tu frekuensi. Lepas tu nak cari time of division. Kita tengok pada sini. Kita guna 0.5. Okay. Ni 0.5. Number of division Kita tengok tempat 2.5. No. Tengok sini. Tengok circle. Kita tengok di sini lah. Sini ada jelas. 1 2. Maksudnya 1 2 3 3.5. 3.5 begitulah. Lebih kurang lah. 3.5. Itu guna formula time number of division Time division. darab time Division. per division. Okay, maksudnya number of division di sini adalah 3.5. 3.5. Oh, kejap ada pembetulan. Yang 0.5 tu 0.5 millisecond. So sini kita tulis milli. Tulis milli. Darab 0.5 millisecond. Ni pun milli. Alright. So calculator guna engineering mode. Silau. Kau pusing. Okay. Silau. Dah. Engineering mode. Tune on. Lepas tu 3.5 kali 0.5 mili. Cuk. Alright. Dapat 1.75 mili. Itu time dia. Ini adalah time. Lepas tu nak cari frekuensi 1 per time. Sama dengan 1 per 1.75 mili. 1 dapatnya 57 1.42. Okay, sebab ini cerita kata memang takkan dapat tepat. 1.42 Hertz. Hertz. Ini Dah nak dekat. dengan ini tak sama sebab dalam dia punya apa ni? Bagi apa namanya? Suka dia susah nak dia baca. punya kuasa dia ni tidak sama dengan ni. So kenapa korang tak pakai ni? Dia tak tepat lah. Sebagai contoh kalau nak sama yang ini. Ini kita dapat 1K. Depan 1K, ini pun 1K. Normal lah. Kalau sama tu kira bagus. Kalau tak sama dalam lagi sikit nak sama, kira okey lah tu. Plus minus Sekian daripada okey. kami kat sini. Assalamualaikum. Bye bye. Good luck.